Rompin mencatat bacaan IPU tertinggi iaitu satu-satunya kawasan pada tahap sangat tidak sihat sejak malam tadi dengan bacaan terkini 225. Manakala 21 kawasan dengan majoritinya di kawasan Lembah Kelang selain Negeri Sembilan, Melaka dan Sarawak dikategorikan pada tahap tidak sihat. Ikuti tinjauan bacaan IPU di kawasan terjejas Jerebu di seluruh negara.